Okay, assalamualaikum. Hari ni kita try buat demo auto start kunci. Auto start kunci. Kita start. Kita tengok dulu kereta lock. Kereta lock function ada. So kita start dulu. Okay, kena dengan auto lamp. Auto lamp pun hidup. Kereta dah hidup. Dia masih berkunci. So kita unlock dulu. Pintu boleh buka. Dalam kereta hidup. Boleh tutup. Kita boleh lock. Kereta berkunci. Kalau nak jalan, unlock saja, buka pintu. Okey, terus jalan. Cabut kunci. Kereta masih hidup. Tutup. Lock. Dah boleh tinggalkan. Sama ada nak biar dia hidup ataupun kita matikan gunakan auto start. Eh, tak jalan pula dia. Okay, thank you. Ini kita buat demo auto start kunci yang boleh unlock dan lock kereta. Thank you.